Hai Noni. Hai Kak Ji. Sorry Noni ya. Bagi Kak Ji, Noni kena cukupkan lagi penghayatan sebab konsep ni berbeza bila kita nyanyi seorang ataupun bila beramai-ramai dengan penari lain. Kalau ada cast, the act, the drama tu lain on stage. And bila kita tengok macam Lia Salonga ya, yeah, dalam Miss Saigon ke, penghayatan dia on stage bila ada cast yang lain tu, dia biarkan diri dia terbang. Because on stage orang boleh nampak penyampaian kita, muka kita macam mana, feel kita macam mana. Yang itu penting ya, yeah? Okay. Okay, terima kasih Fauzia Latif. Hatan, silakan Hatan. Noni. Vokal awak mula-mula masuk tu kenapa takut? Vokal tu mula-mula masuk macam dynamic dia tu sedap biasa dengar. Tapi bila video klip tu dah start, dikacau awaknya konsentrasi lah. Kan, tapi awak masuk balik, awak datang balik. Awak datang balik tapi lepas tu awak terkeluar balik. Kan? Cuba konsisten, tapi lagu ni tidak mencabar vokal awak. Pasal saya tak dapat tengok pun awak punya vokal yang betul-betul mencabar, keluar kan, lontaran awak tu semua santai sangatlah. Okey, terima kasih Atan. Oji, silakan Oji. Noni, terus terang saya cakap eh, actually this is an interesting song tau. Kalau kita benar-benar menghayati apa yang tersirat di sebalik maksud lirik teks ini. Ini dikenali sebagai teks ya. Okay, Noni, daripada awal lagi, understand the things I say, dia kata. Daripada itu je dia dah memulakan cerita kisah hidup dia ni dengan keluarga dia. Saya tak dapat benda tu, okay? Penceritaan yang memang tak konsisten langsung. Awak perlu pergi ke mak awak, father awak, my father, ceritalah kat kita orang. Tak dapat tu dia, awak lebih risaukan remos awak yang kat depan tu. Okey, kita sekarang macam kakak cakap dulu kan, jangan kontrol cantik. Pentingkan mutu persembahan awak. Kemudian tu suka sangat telan lirik. Kenapa tu? Itu yang pentingnya, kita kena buat artikulasi, konsonan, okey, frasa tu semua penting dek. Alright? Dan daripada mula melangkah ke pentas itu dah keterampilan. Sebenarnya persembahan itu bermula daripada latihan di akademi lagi. Kalau nak tahu benar-benarnya erti persembahan. Okey, terima kasih kerana mendengar. Okey, terima kasih.